Tuan-tuan dan puan-puan semua, Kabinet Kerajaan Perpaduan Datuk Seri Anwar Ibrahim masih menjadi persoalan, masih menjadi teka-teki kepada rakyat Malaysia yang masih menanti-nantikan apa siapa yang akan menjadi menteri-menteri di bawah Kerajaan Perpaduan di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi sebelum saya teruskan berita hari ini, terdapat beberapa nama yang sekiranya mereka menjadi menteri di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan, ini pasti sangat mengejutkan. Tapi sebelum itu, kepada semua yang menonton video ini, saya percaya Anda menonton video ini, Anda selalu menonton video ini daripada channel ini kamu, tapi kamu tidak subscribe. Ha, tolong dulu saya. Tekan butang subscribe supaya kamu tahu perkembangan-perkembangan politik melalui channel ini. Hari ini daripada biharian.com, kejutan besar jika Ismail Sabri Hishamuddin jadi Menteri Kerajaan Perpaduan. Kita sudah tahu kedua-dua nama ini memang sudah biasa menjadi menteri, mempunyai pengalaman yang luas berbanding ahli Parlimen Barisan Nasional yang lain yang dikatakan mungkin bakal menjadi menteri di dalam Kabinet Perpaduan, Kabinet Kerajaan Perpaduan. Tetapi dua nama ini, saya boleh andaikan mereka ini mempunyai pengalaman yang lebih luas sebagai menteri. Jadi apa salahnya jika mereka juga termasuk di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan Datuk Seri Anwar Ibrahim kan? Kejutan besar jika Ismail Sabri Hishamuddin jadi Menteri Kerajaan Perpaduan. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan juga bekas Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein mungkin tidak terpilih untuk menyertai jemaah menteri baharu Anwar Ibrahim, kata sumber. Jika mereka terpilih, ini akan menjadi kejutan yang hebat, kejutan yang sangat besar. Apa pendapat Anda sekiranya dua nama ini menjadi menteri di bawah Kabinet Kerajaan Perpaduan? Jika mereka terpilih menurut berita ini, ia akan menjadi kejutan yang sangat hebat, kejutan yang hebat walaupun Ismail dan Hishamuddin masing-masing menjadi menteri sejak 2008 dan 1998. Oh, lama sudah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sudah pasti mereka lebih berpengalaman dalam kerajaan berbanding kebanyakan ahli Parlimen Barisan Nasional yang lain. Menurut laporan FMT, kedua-dua pemimpin UMNO itu telah dilaporkan secara meluas mengambil pendirian mereka menentang kerjasama Parti Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan. Jadi, jika mereka dilantik menganggotai jemaah menteri, ia satu kejutan besar, kata sumber yang enggan dinamakan itu. Saya yakin, malah penyokong Anwar yang paling kuat akan merasakan pelantikan Hishamuddin dan juga Ismail Sabri dalam jemaah menteri sesuatu yang membingungkan. Dalam kerajaan pimpinan Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri, Hishamuddin ialah Menteri Kanan bagi Keselamatan dan juga Menteri Pertahanan. Ketika berlakunya kebuntuan politik selepas PRU15, Hishamuddin berkata beliau berpegang teguh pada pendiriannya menentang kerjasama dengan Pakatan Harapan. Katanya pada 21 November, beliau tidak akan mengubah pendiriannya dan sanggup dipecat daripada UMNO oleh pihak yang sebelum ini menganjurkan prinsip tolak Anwar, tolak DAP. Pada hari berikutnya, Ismail juga berkata beliau tidak akan bekerjasama dengan Pakatan Harapan dalam apa juga keadaan. Berikutan pengumuman Barisan Nasional untuk membentuk blok pembangkang parlimen dan tidak menyokong mana-mana daripada dua gabungan untuk yang bersaing dan memerintah. Bagaimanapun, kalau
Bagaimanapun, Barisan Nasional selepas itu bersetuju menyokong kerajaan perpaduan yang akan ditubuhkan pada Anwar, juga pengurus CPH yang dilantik menjadi Perdana Menteri pada minggu lalu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, adakah pelantikan, maafkan saya, adakah gabungan daripada Barisan Nasional dan Pakatan Harapan ini masih terdapat beberapa ahli-ahli ataupun pemimpin-pemimpin di dalam parti ini, masing-masing parti, yang masih tidak setuju kerajaan perpaduan PH dan BN. Sedangkan kita dapat lihat betapa gembiranya Zaid Hamidi dan juga Rafizi Ramli yang dikatakan boleh duduk semeja berama mesra. Itu melihat, menampakkan mereka sudah bekerja sama dan sudah bersatu padu. Namun terdapat beberapa pendapat yang lain, sehingga kan Hishamuddin yang sanggup meletakkan jawatan di AMNO, sanggup dilucutkan jawatannya sebagai AMNO kalau kerajaan perpaduan dibentuk bersama-sama dengan BN dan PH. Jadi apa pemain Anda? Untuk ini memang satu kejutan besar lah tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya Ismail Sabri, Hishamuddin jadi menteri kerajaan perpaduan, apa komen Anda sekiranya mereka benar-benar menjadi menteri dalam kerajaan perpaduan? Tidak mustahil juga kalau Anwar Ibrahim mahu mereka menjadi menteri mereka, itu tidak mustahil. Tapi bagaimana respon ataupun penerimaan daripada Pakatan Harapan, ahli parlimen yang lain yang pun boleh menjadi menteri, apa penerimaan mereka sekiranya Ismail Sabri dan Hishamuddin, terutamanya Hishamuddin yang memang menolak untuk bergabung dengan Pakatan Harapan. Tapi apa boleh buat? Begitulah juga ceritanya dengan Rafizi Ramli yang mula-mula tak nak bergabung dengan Barisan Nasional, tapi akhirnya duduk semeja pula dengan Presiden AMNO. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah politik. Apa komen Anda berita ini? Adakah Ismail Sabri Yaakob, bekas Perdana Menteri, dan juga Hishamuddin, ya, di mana mereka berdua ini memang mempunyai pengalaman yang sangat luas sebagai menteri, mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam kerajaan, sudah pasti mereka boleh menjadi menteri di dalam kerajaan perpaduan. Tapi itu memang satu kejutan besar lah kalau betul-betul mereka menjadi menteri dalam kerajaan perpaduan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apapun, teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa tekan subscribe, share video ini kepada semua di seluruh pelosok Malaysia, supaya kamu pun boleh update dengan berita-berita terkini daripada channel ini. Saya akan sentiasa sampaikan kepada Anda info terkini politik di Malaysia, perkembangan-perkembangan terkini politik di Malaysia, khas untuk semua penonton di rumah. Jadi teruskan bersama di dalam channel ini. Kita nantikan episode politik seterusnya.